Okay, next learning outcomes is describe circular motion of a charge in uniform magnetic field and use relationship Fp is equal to Fc. Okay, so motion of charge particle uniform magnetic field. We consider a charged particle moving in uniform magnetic field with its velocity perpendicular to the magnetic field. Maksudnya V dengan B 90 darjah. Okay, so as the particle enter the region, it will experience a magnetic force which the force is perpendicular to velocity. Maksudnya case ni, semuanya 90 darjah. Kan kita buat Fleming left hand rule tu kan? Fleming left hand rule tu setiap jari kita tu semua 90 darjah. Okay, hence the direction of its velocity change but the magnetic force remain perpendicular to the velocity. Okay, so this magnetic force Fb makes the path of the particle is a circular and shown in figure below. Okay, siap lagi saya akan tunjuklah video macam mana kita nak hasilkan bentuk ni. Okay, sekarang ni saya just nak bagi tahu. Contoh kalau negative charge, you masuk dekat sini. Direction of V dia macam ni kan. Just follow yang mula-mula. Okay, bila kita buat Fleming left hand rule, kita akan dapati force dia ke bawah. Okay, so bila force dia ke bawah, dia akan keluar daripada dua resultant ni. So, dia akan bentuk pergerakan macam ni pula. Okay, so bila pergerakan macam ni, jadi pergerakan kita mesti tangential tu kita punya lengkungan tu kan. So nampak tak velocity dia changing direction. Tadi V kat sini, sekarang V dekat bawah. Okay, so bila V dekat bawah, B dia adalah cross. Jadi kita kena tahu force ke mana guna Fleming left hand rule. So force dia akan ke sebelah sini lah. So bila kita buat lagi, kita akan dapati dia dekat sini. So V dia ke kanan. Sorry, V dia ke kiri. So force dia ke atas. And then sampai sini pun sama juga. Velocity dia ke atas, force dia ke kanan. Okay, so dia akan bentuk circular. Okay, then dia ada satu lagi. Dia tanya, motion of charge particle in uniform magnetic field. Dia nak tanya, macam mana shape of charge kalau dia moving dalam medan B yang ada B? So, kalau kita tengok dekat sini, okay, ni charge positif dia masuk dalam region yang ada B. What will happen to this particle of charge? So, you boleh guna Fleming left hand rule. Okay, so kalau kita tengok kat sini, B dia masuk. Jadi, B you kena masuk. Speed dia ke sebelah sana kan? Okay, jadi awak buat tangan soalan macam ni lah. Ni kan 90 darjah. So, macam tu. Ni masuk. Okay, soalan macam awak nampak tak force dia ke bawah? Okay, nanti awak kena try sebab tangan saya kan macam susah nak tunjuk. Jadi, ni B kan? B masuk. Bila B masuk, velocity you kena pusing pergi sebelah sana. Velocity dia kena pusing pergi sebelah sini. Jadi, bila B dah masuk, V nak pusing, saya akan jadi pusing macam ni. Faham tak? Benda saya tangan sekejap . Okay. So, B masuk, velocity dia ke sana. Faham tak? So, you akan nampak force you ke bawah. So force you ke bawah. Okay, nanti boleh try force ke bawah. Okay, jadi bila force ke bawah, charge ni dia akan bergerak between these two force, macam resultant lah. Anda akan duduk kat sini. So velocity dia macam ni. So bila kita buat tangan lagi, okay, velocity downward, B dia masuk. So, akan nampak force dia ke mana? Nampak tak ibu jari saya? Pergi ke arah sini. Okay. So, dia akan pergi ke sini. Force. Okay. So, dia akan keluar resultant kat sini. And then, ada lagi positive charge. And then, velocity dia ke sana. Sebab velocity akan tangential to the circle lah. Okay. So, bila kita buat tangan, positive charge, B masuk. And then, speed dia ke sana. Okay, speed ke sana. So, you akan nampak force you ke atas. Nanti you kena try buat. Baru you nampak. Okay. So, yang ni pun samalah. Bila V ke atas, positive charge. So, F akan masuk. Macam tu. Okay, right. So, apa yang you nampak shape ni? Shape dia adalah circular. Ingat lagi? Circular force. FC. Jadi kat sini bukan dapatlah relation dia FC sama dengan FB. So yang ini pun you akan belajar relation dia dalam kuliah video selepas ni. Okay. So as long as you faham macam mana nak lukis. Tak kisahlah charge dia negatif atau positif. Saya harap bila masuk je region dalam
B only, so dia akan bergerak secara membulat like this. Okay, boleh eh? Alright, so dan pastikan yang duduk tengah-tengah ni adalah force, bukan speed. Bila you nak buat mula-mula lukisan tu kan, you ada garisan di antara ni kan. Okay, so pastikan bila you nak arah membulat tu, membulat you mesti F yang duduk dekat dalam, bukan V. Maksudnya you akan pusing. Sebab selalunya kita akan buat satu contoh je, lepas tu yang lain ni kita akan berlakon. Tapi force you akan duduk kat dalam. Okay. Okay, so let's try this. We have negative charge. Negative charge enter the region. Okay. Alright, so velocity is to the right. And then the negative charge, by using Fleming left hand rule, you can determine that B is into page, is it? Cross into page. So V is to the right. And then force kita akan dapat ke mana? Ke atas kan, tapi dia negative charge. Bila negative charge, you alternate kan, you akan dapat dekat bawah. Faham tak? Macam tu. Okay, so dia akan keluar resultant dekat sini. So kita lukis lagi negative charge kat sini pula. Dan velocity dia, dia mesti tangential dengan bulatan ni. Nampak tak? Ni curve. So dia mesti tangential. That's why pergerakan dia ke bawah. And then kita buat tangan lagi, kita akan dapati force pergi sini. And then yang lain tu you berlakon lah, sebab dia memang akan bentuk rotation. Macam tu lah. Okay, so ini ke atas, ini ke sini. So force dia semua mesti dekat center. Okay, dekat center tau. Alright, so same goes with this one. Nanti you buat yang this one. Okay, yang ni adalah B dia out of page. Okay, so since the path is circle, therefore, yang ni yang penting lah. Okay, therefore the magnetic force FB contribute to the centripetal force FC. You dah belajar centripetal force chapter sebelum ni kan, semester 1. So sebab apa? Dia bentuk circular. Jadi F ni duduk memang towards the center. Towards the center means towards of the rotation, center of rotation. So that's why dia tulis kat sini FB sama dengan FC. So where FB adalah moving charge kan, so dia gunalah QVB sin theta. And then FC ni adalah MV squared over R, centripetal force punya formula. So bila susun, dia akan dapat R is equal to MV over BQ. Okay, so where R adalah radius of the circular path, mass of the charged particle M ni, V adalah magnitude of velocity, and Q adalah magnitude of charged particle. Okay. Okay, next, if the period of the circular motion T mixed by the particle is given by T is equal to 2 pi R over V. Datang daripada sini lah. Okay, then frequency dia of the circular motion is F is equal to 1 over T. 1 over period lah. So sama dengan V over 2 pi R.